menariknya menu malam ni. Ya, ini sila menarik. Malam ni kan Mak Milah masak nasi ayam Milah Mendoza. Tapi yang paling best kan tu sos tu Mama Cik Mel yang buat. Ya ke? Ya ke, Mak? Di mana ada? Mama just tolong sikit-sikit je tadi. Ah, dah, jom kita makan. Apa benda apa? Mengertilah kasih kita semua.